A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar para penonton? Bertemu kita sekali lagi dalam sebuah lagi episod tentang tafsir Juz Amma, yang mana pada kesempatan yang terakhir kita kupaskan tentang surah At-Tin ayat ke-5 dan ke-6 firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Maksudnya Allah telah menciptakan manusia dalam sebaik-baik bentuk ciptaan, kemudian Allah akan mengembalikan manusia itu ke serendah-rendah bentuk ataupun ke serendah-rendah tempat. Kecuali mereka yang beriman dan beramal soleh, maka bagi mereka itu pahala yang tiada putus-putus. Di kesempatan yang terakhir kita berikan tafsiran bagi makna asfala safilin. Ia mengandungi ataupun ia boleh membawa maksud, dua maksud. Yang pertama adalah neraka bagi mereka yang mendustakan Allah Subhanahu wa taala dan menyalahgunakan nikmat akal yang Allah telah berikan. Maka akal tersebut tidak membawa kepada keimanan, maka kerana itu manusia tersebut akan dikembalikan ke serendah-rendah tempat dan akan dimasukkan ke dalam neraka wal'iyadzubillah. Makna yang kedua adalah asfala safilin membawa maksud arzalil umur, maksudnya rendah-rendah ataupun selemah-lemah keadaan apabila manusia menjangkau usia yang lanjut. Ibnu Abbas memberi tafsiran bahawa ia mengandungi maksud manusia itu boleh ia akan mendapat penyakit nyanyuk. Jadi itu maksud bagi asfala safilin. Kemudian Allah memberikan jalan keluar bagi kedua-dua maksud tersebut, sama ada masuk neraka maupun keadaan yang lemah dan rendah dan hina adalah dengan kita beriman dan beramal soleh. Bagaimana beriman dan beramal soleh dapat menjauhkan neraka adalah kerana keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala akan menjauhkan kita daripada masuk neraka, kerana kalimat la ilaha illallah itu menghindarkan kita dari masuk neraka dan memberi jaminan bahawa kita akan masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan kedua, keimanan dan amal soleh juga dapat mengelakkan penyakit nyanyuk ataupun kita berada dalam keadaan yang sangat lemah, adalah kerana ibadah dan iman itu sering mendorong manusia untuk mencergaskan akal fikirannya dan juga mencergaskan badannya melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita telah kongsikan bagaimana membaca Al-Quran dapat mengelakkan ataupun menjauhkan kita daripada penyakit nyanyuk, kerana membaca Al-Quran itu adalah ibarat senaman bagi otak kita dan minda kita. Dan juga amal soleh yang lain juga mencergaskan badan kita. Sebagai contoh, ibadah solat sunat, kemudian berpuasa dan sebagainya, itu juga mencergaskan badan kita dan memberikan kekuatan kepada badan kita agar kita tidak menjadi lemah apabila kita tua nanti. Dan juga dengan kita tidak menjadi lemah dan juga kita tidak nyanyuk wal'iyadzubillah, ia akan memberikan kita peluang untuk terus beribadah. Maka itu yang dimaksudkan dengan pahala yang berterusan, dapat terus melakukan pahala. Kemudian kita akan pergi ke dua lagi firman Allah Subhanahu wa taala dalam dua ayat yang terakhir, adalah fama yukadzibuka ba'du biddin alaisallahu biahkamil hakimin. Maksudnya, selepas itu semua, selepas keterangan nyata yang telah Allah berikan kepada kita, setelah bukti-bukti yang telah diberikan kepada kita dan sampai kepada kita, maka apakah yang membuatkan kita mendustakan hari akhirat atau mendustakan agama ini? Ad-din di sini bermaksud membawa maksud hari akhirat juga, adalah kerana firman Allah Subhanahu wa taala dalam Maliki Yaumiddin, iaitu Tuhan yang menguasai, atau Maliki Yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan. Kemudian dalam surah Al-Infitar Allah menyebutkan, "Wa ma adraka ma yaumuddin."
apakah kamu tahu apakah itu hari ad-din atau hari pembalasan? Dan Allah menerangkan, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzin lillah. Hari tersebut adalah hari yang mana satu jiwa itu tidak memiliki ataupun tidak mampu menolong jiwa yang lain, dan pada hari tersebut kesemua urusan, kesemua perkara adalah di bawah tanggungan ataupun menjadi di bawah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Jadi ad-din bermaksud hari pembalasan, juga boleh membawa maksud agama yang benar. Jadi setelah keterangan yang Allah berikan tentang penciptaan manusia dan juga tentang manusia itu akan kembali kepada keadaan yang lemah, itu semua bukti-bukti yang nyata. Kemudian mengapa kita masih nak mendustakan? Sedangkan di samping itu juga bukti yang nyata juga yang telah dibawakan oleh Rasulullah SAW dan juga para anbiya yang terdahulu, yang tempat-tempat yang mereka jejaki telah disebut dalam 3 ayat yang pertama. Juga mereka juga membawa ajaran yang sama, membawa bukti yang nyata bahawa Allah itu wujud dan Allah itu yang Maha Esa dan layak disembah. Kemudian itu semua bukti yang telah nyata, yang telah datang kepada kita, mengapa kita masih mendustakan perkara-perkara tersebut dan juga hari pembalasan? Dan Allah mengingatkan kita, alaisallahu bi ahkamil hakimin. Dan bukankah Allah itu adalah seadil-adil hakim ataupun sebaik-baik yang memberi hukuman ataupun memutuskan hukuman. Jadi itu Allah mengingatkan kepada kita, apa sahaja yang kita lakukan, kita akan diadili seadil-adilnya, akan dihisap oleh Allah SWT seadil-adilnya. Perkara baik yang kita lakukan, walaupun sekecil zarrah, Allah akan memberikan kita pahala, dan perkara yang buruk yang kita lakukan, walaupun sekecil zarrah, kita akan mendapatkan pembalasannya. Ini yang kita pernah kupaskan dalam surah Al-Zalzalah. Allah menyebutkan, وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Barang siapa yang melakukan kebaikan walaupun sekecil zarrah atau sekecil atom, sekecil-kecil unit yang kita boleh gambarkan, maka kebaikan akan mendapatkan balasan kebaikan. Dia akan melihat kebaikan yang dilakukan dalam bentuk ganjaran dan sebagainya. Juga perkara buruk ataupun kemungkaran ataupun kejahatan yang dilakukan walaupun sekecil zarrah, ia akan melihat ganjarannya. Jadi itu mengingatkan kita tentang keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa sahaja yang kita lakukan akan diadili dan akan dihisap. Juga di sini ingin saya membawa perhatian kepada satu lagi perkara, tentang apabila kita berjumpa ataupun kita membaca ayat-ayat seperti ini, alaisallahu bi ahkamil hakimin, ataupun ayat yang lain yang Allah menanyakan kita, bukankah Allah itu bukankah Allah itu sesuatu ataupun sesuatu, bagi kita untuk menjawab. Dan ini adalah antara adab membaca Al-Quran diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila membaca Al-Quran, apabila berjumpa dengan ayat yang mana Allah menyuruh baginda untuk mengatakan sesuatu, baginda akan berhenti dan menyahut seruan tersebut dan mengatakan sesuatu. Sebagai contoh, firman Allah Subhanahu Wa Taala, qul huwallahu ahad. Untuk Nabi Muhammad, ya Muhammad, qul huwallahu ahad, katakan Allah itu yang Maha Esa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila membaca ayat ni akan berhenti, kemudian akan menyahut seruan Allah atau menyambut suruhan Allah dengan mengikuti apa yang Allah suruh. Sebagai contoh, Allah menyuruh mengatakan Allah itu yang Maha Esa, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mengatakan Allah itu yang Maha Esa. Dan ayat yang lain, sebagai contoh, Allah berfirman, istaghfiru rabbakum, beristighfarlah kepada Tuhanmu. Maka ayat seperti ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan berhenti dan menyahut dan beristighfar. Jadi ayat yang terakhir ini, alaisallahu bi ahkamil hakimin, ayat yang mana menanyakan kita, bukankah Allah itu hakim yang maha adil ataupun sebaik-baik hakim, untuk kita adalah untuk kita, Allah menanyakan kita untuk kita dan untuk kita menjawab. Maka jawapannya adalah bala wa ana ala dhalika minasyahidin. Bahkan ya Allah, dan aku
atas perkara tersebut menjadi antara orang-orang yang menyaksikan perkara tersebut. Jadi ini adalah antara contoh ayat yang mana kita harus berinteraksi dengannya, dan Allah menanyakan kita untuk kita jawab. Juga kita lihat dalam akhir surah Al-Mulk sebagai contoh yang lain, Allah menanyakan, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Katakan, apakah pendapat kamu, ataupun kamu lihat, jikalau air yang kamu minum itu Allah menjadikannya keruh ataupun dijadikan keruh, maka siapakah yang mendatangkan kepadamu air yang jernih yang terpancur daripada muka bumi? Jadi di situ juga pertanyaan, Allah menanyakan kepada kita, apakah respon kita? Para ulama menyebutkan sunnah, ataupun apabila kita berjumpa dengan akhir ayat surah Al-Mulk, hendaklah kita menjawab soalan tersebut dengan mengatakan Allahu Rabbul Alamin. Allah menanyakan siapakah akan mendatangkan air yang jernih untukmu, maka untuk kita menjawab Allahu Rabbul Alamin. Jadi itu sedikit sebanyak perkongsian kita tentang surah-surah dalam Al-Quran, khususnya dalam surah At-Tin, khususnya dalam 2 ayat yang terakhir. Semoga ia mendatangkan manfaat dan semoga ia mendorong kita untuk lebih mempelajari Al-Quran dan memahami maksud-maksud Al-Quran. Sampai di sini saja perkongsian kita. Kita berjumpa di lain kesempatan yang mana kita akan kupaskan surah yang seterusnya, iaitu surah Alam Nashrah Laka Sadrak, surah Asy-Syarh, insya-Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Rabbana taqabbal minna wa taqabbal 'anna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna mimman yaqra'ul qur'ana fayarqa wa la taj'alna mimman yaqra'ul qur'ana fayashqa wa adhillana tahta dhilli 'arsyika mimman kammaltahu khalqan wa khulqa. Ya Allah, jadikan kami antara mereka yang membaca Al-Quran maka meninggilah kedudukannya, dan jangan engkau jadikan kami mereka yang membaca Al-Quran maka celakalah ia, dan golongkanlah kami di bawah naunganmu yang bersama mereka yang telah engkau sempurnakan ciptaan dan akhlak mereka, iaitu para anbiya dan para mursalin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kita bertemu di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.